Sah tak tolak kalau niat aku solat Zuhur saja. Ah, tak sah. Pendapat yang muktamad kena fardu Zuhur. Kalau solat Zuhur jatuh ke solat sunat. Nah, batulah wa innama likulli imri'in ma nawa. Nabi kata hanya sahaja dapat pada seseorang apa yang ditentukan ketika dia berniat. Faham tak? Jadi bila kita semayang pada pukul 2 petang, boleh jadi semayang istiqarah, boleh jadi sunat taubat, boleh jadi qabliyah Zuhur, boleh jadi ba'diyah Zuhur, boleh jadi semayang Zuhur, boleh jadi qada Zuhur, boleh jadi solat hajat. Betul tak? Ha, jadi ta'ayun menentukan hak mana hak munak semayang ni. Soalan